Assalamualaikum. Cikgu Azuddin bersiarah dari Sungai Tekala namanya. Soalan nombor 8, panjang vektor B ialah 5 unit dan arahnya bertentangan dengan vektor 2 negatif 1. Cari vektor B. Okey, mula-mula sekali untuk jawab soalan macam ni. Cikgu akan cari arah dia dulu. Arah dia itu adalah kita kena cari unit vektor lah. Unit vektor untuk 2 negatif 1. Ini adalah unit vektor. Magnitudenya ialah 4 tambah 1 ke kuasa 5. Jadi arah dia adalah 2. Ini unit vektor. Arah bertentangan dengan unit vektor ini bermaksud negatif 1 per punca kuasa 5, 2 negatif 1. Jadi B dia, magnitud dia 5. Jadi 5 ni kita darab dengan negatif 1 per punca kuasa 5, 2 negatif 1 per kuasa 5, 2 negatif 1. Ataupun kita buka kurungan ini, negatif ke kuasa 20 per positif. Okey, so inilah unit vektor, inilah vektor B. Itu saja daripada Sungai Tekala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.